Salam sejahtera bersama saya Sharon Raymond dalam Berita Pagi Sabah edisi Rabu 24 Jun 2020. Dua kes baru COVID-19 dicatatkan di Sabah semalam menjadikan jumlah keseluruhan kes 366. Dua kes baru itu dilaporkan di daerah Tuaran iaitu daripada kluster meninggal di rumah MDR membabitkan seorang warga tempatan dan seorang warga asing. Menurut infografik Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Datuk Frankie Poon Ming Fong, pertambahan kes positif itu menjadikan jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan di tuaran kini sebanyak 4 kes. Sementara itu, tiada pesakit jangkitan wabak itu sembuh dan discharge dengan jumlah keseluruhan kes sembuh kekal 350. Jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan juga kini sebanyak 9 kes. Dalam pada itu, jumlah korban akibat wabak itu kekal tujuh, iaitu empat di Kota Kinabalu dan masing-masing satu di Tawau, Keningau dan Tambunan. Tiga anggota tentera laut di Raja Malaysia TLDM dari Markas Wilayah Laut Mawila Dua Pangkalan TLDM Sandakan maut manakala seorang lagi cedera dalam kemalangan di kilometer 83 Jalan Ranau Kota Kinabalu, Sabah tengah hari semalam. Kesemua anggota yang terlibat dalam nahas itu sedang dalam perjalanan ke pangkalan TLDM Kota Kinabalu Teluk Sepanggar dari pangkalan TLDM Sandakan bagi melaksanakan tugas rasmi. Menurut Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Negeri, Superintenden Muhammad Zamzuri Muhammad Isa, kemalangan berlaku apabila kenderaan jenis lori tiga tan milik TLDM yang dinaiki mereka hilang kawalan lalu terbabas ke bahu jalan. Mereka yang maut dikenali sebagai Laskar Kanan PAP Maslim Abdul Rahim dari Sempurna, Laskar Kelas 1 TNL Muhammad Firdaus Mat Izzan, Kluang Johor dan Laskar Kelas 1 TMK Muhammad Arif Idris Melaka manakala yang cedera ringan ialah Laskar Kelas 2 TLR Vincent M Orel dari Sarawak kesemua mereka berusia dalam lingkungan 26 hingga 35 tahun Superintendent Muhammad Zamzuri berkata, anggota yang cedera telah dihantar ke Hospital Ranau manakala mayat ketiga-tiga anggota dihantar ke Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu untuk ujian calitan COVID-19 sebelum tindakan selanjutnya. Sejumlah 7,086 pelajar asrama tingkatan 5 dan 6 di seluruh negeri kembali ke asrama semalam untuk memulakan sesi persekolahan hari ini. Dengan norma baharu dan patuh prosedur operasi standard SOP ditetapkan, setiap pelajar juga dibekalkan dengan pelitup separuh muka dan cecair pembasmi kuman daripada sekolah masing-masing. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Dr. Misrin Radin ketika lawatan ke asrama sekolah luar bandar di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Tun Fuad Stephen Q. Tuaran berpuas hati dengan persediaan sekolah-sekolah dalam menerima kembali pelajar ke asrama sejak Sabtu lalu. Kami dapati asrama-asrama itu telah disediakanlah dengan uh, SOP uh, pencegahan penularan COVID-19 seperti um, penjarakan katil dan katil macam sekolah Sekolah ini katilnya double decker dan hanya di bawah sahaja yang digunakan. Semua sudah disusun atur sebelum pelajar-pelajar ini masuklah dan memang sangat menitik beratkan dari segi penjarakan sosial. Sementara itu pelajar yang ditemui mengakui sesi pembelajaran secara bersemuka lebih efektif berbanding secara dalam talian. Ya ini kita perlu lebihkan masa untuk belajar untuk fokus STPM. Kalau saya tanya melalui online... Kadang-kadang saya tidak paham juga, jadi perlu bersemuka dengan itu baru akan lebih paham. Pembelajaran online dia sangat menyukarkan bagi saya, sebab uh, lain di lain internet di kampung adalah sangat perlahan. Dan memang susah untuk mendapat kalian, kami terpaksa menaiki, menaiki bukit. Untuk mendapatkan line internet lah. Gembira lah sebab boleh sambung pengajian. Tapi itulah mesti mau hati-hati, mau, mau apa tu? Mesti mau ikutlah peraturan. Sementara itu, sesi pendaftaran pelajar asrama di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Sandakan juga berjalan lancar sebelum memulakan sesi persekolahan hari ini. Seramai 48 pelajar tingkatan 5 mendaftar di dewan asrama sekolah berkenaan dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Tiga hingga empat pelajar akan ditempatkan dalam sebuah bilik dengan jumlah keseluruhan 64 pelajar. Ketika ditemui media, Pegawai Pendidikan Daerah PPD Sandakan Dr. Darmansah Tahil meminta pihak pengurusan sekolah khususnya Warden Asrama sentiasa memantau kesihatan dan keselamatan pelajar serta mengambil tindakan segera sekiranya terdapat pelajar yang kurang sihat. Percayalah bahawa kita semua bila anak ada di sini, kita semua akan ambil berat dan mematuhi semua SOP yang telah ditetapkan, Insyaallah uh, ibu bapa percayalah kepada pengurusan dan pentadbiran pihak kepimpinan di sekolah untuk menjaga anak-anak ini di asrama. Saya juga akan uh, berhubung dengan semua ibu bapa untuk pastikan ibu bapa ini akan uh, tidak rasa seperti cemaslah huh, anak-anak uh, tinggal di asrama, karena kita telah mempersiapkan semua. Selamat datang ke asrama dengan uh, cukup baik. Seramai 294 pelajar tingkatan 5 memulakan sesi persekolahan hari ini dengan 16 buah kelas dibuka bagi sesi pengajaran dan pembelajaran. Kesungguhan pelajar Universiti Malaysia Sabah UMS Viviana Mosibin dalam menuntut ilmu sehingga terpaksa memanjat pokok untuk mendapatkan capaian internet bagi menjawab peperiksaan dalam talian seperti yang tular di media sosial baru-baru ini mendapat perhatian Yayasan Nur Jawhar. Yayasan itu memberi sumbangan berupa wang tunai dan barangan keperluan disampaikan isteri yang di Pertua Negeri Toh Puan Hajah Norlidah Tan Sri RM Jasni selaku penasihat Yayasan Berkenaan. turut menerima sumbangan seorang lagi pelajar Sabah yang menuntut di Kolej Universiti Islam Antarabangsa Selangor KUIS Muhammad Hainif Alimanja. Ini adalah satu penambah semangat kepada saya untuk saya berusaha lagi belajar bersungguh-sungguh supaya saya lebih cemerlang dalam studi saya dan saya dapat apalah saya dapat kekalkan pointer banyak-banyak banyak banyak pelajar di Sabah kita orang yang terpilih masih merasa bersyukur bertuah kena dipilih untuk dibagi sumbangan kepada kami. Alhamdulillah harapan untuk masa depan dengan pendidikan pendidikan ini pelajaran saya dapat mengubah mengubah nasib keluarga saya yang sekarang ni. Sementara itu, Naib Chancellor UMS Prof. Dr. Taufik Yap Yun Hing berkata pihak pengurusan UMS bersetuju menyediakan beasiswa sekiranya Viviana ditawarkan melanjutkan pengajian dalam program ijazah serjana muda di universiti berkenaan. Pihak pengurusan universiti telah bersetuju uh, sekiranya ditawarkan program ijazah di UMS kita akan sediakan beasiswa untuk pengajiannya sepanjang 4 tahun uh, dalam ijazah sarjana muda di UMS. Saya akan Anu berharap kalau anak saya juga akan terus bersemangat dan sebagai suatu modal kepada generasi uh, yang lain. Hadir sama dalam majlis ini pengerusi Yayasan Nurjauha Kenan Alhamra Juhar. Sebanyak 24 pain darah berjaya dikumpul dalam program derma darah yang dijalankan di lobi kompleks bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM yang melebihi sasaran awal untuk mengumpul 20 pain darah. Program sehari itu anjuran bulan Sabit Merah Malaysia BSMM dengan kerjasama unit tabung darah Hospital Queen Elizabeth QEH2 dan Jabatan Penyiaran Sabah. Program bertujuan mengisi bekalan darah tabung QEH2 yang masih berkurangan sesulam pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP sejak 18 Mac lalu. Ia dijalankan di kompleks KKMM untuk memudahkan warga kerja RTM, Jabatan Penerangan dan Bernama menunaikan tanggungjawab sosial bagi membantu pesakit yang memerlukan transfusi darah. Bercakap kepada RTM, Lieutenant Muda BSMM Bandaraya Kota Kinabalu, Maslan Aling berkata, aktiviti derma darah ini sebagai menyahut seruan Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM menerusi slogan satu beg darah mampu menyelamatkan tiga nyawa harapan kepada orang ramai teruskan menderma dan membantu pihak hospital mengisi tabung darah yang sedang kekurangan sekarang. Beliau yang juga penyelaras program memaklumkan pihaknya merancang menganjurkan program serupa di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu dalam masa terdekat dengan kerjasama Persatuan Telesemia Sabah. Penganjuran program ini turut mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan KKM. Lebih 30% usahawan perusahaan kecil dan sederhana PKS di negeri ini menghubungi SME Korp Malaysia Negeri Sabah untuk mendapatkan hikmat nasihat bagi membangunkan semula perusahaan mereka yang terjejas semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP dikuatkuasakan. Pengarah SME Kop Malaysia Negeri Sabah, Muhammad Hamdi Saleh berkata, kebanyakan usahawan PKS yang menghubungi SME Kop adalah untuk mendapatkan hikmat nasihat mengenai pinjaman dana yang disediakan kerajaan selain sokongan dari segi teknologi bagi mempromosi produk PKS kita yang pegang data PKS dan juga menjadi pusat rujukan dia orang lah. So dia orang akan call kita, akan tanya kita macam mana keadaan-keadaan gini, nak hubungi siapa kan. So kita akan advise dia, ok kalau melibatkan pinjaman apa, apa semua tu, kita boleh pergi ke bank. Bercakap kepada RTM Muhammad Hamdi berkata SME Corp juga turut menggunakan pendekatan media sosial untuk memudahkan usahawan PKS mengetahui perkhidmatan yang ditawarkan. Pada masa sama usahawan PKS juga boleh mengutarakan pelbagai soalan secara terus kepada pihak SME Corp dengan melayari laman sesawang, Facebook dan Instagram SME Corp. Setakat ini lebih 10000 PKS mengusahakan pelbagai produk di negeri ini. Buat pertama kalinya Persatuan Pemaju Permahan dan Hartanah Sabah Syareda akan menganjurkan ekspo hartanah secara maya iaitu menerusi medium dalam talian bagi menggantikan ekspo tahunan syareda yang dikenali sebagai Syareda Prop X, ekspo hartanah terbesar di Sabah. Presiden Syarida Datuk Chiu Sanghai berkata, ekspo berkenaan akan dilancar pada bila-bila masa mengikut keadaan semasa. Katanya langkah itu bertepatan dengan usaha kerajaan memperkenal semula kempen pemilikan rumah HOC menerusi inisiatif Pelan Jana Semula Ekonomi Negara Pajana. Sehubungan itu beliau menyarankan orang ramai untuk memanfaatkan Expo berkenaan yang bakal menawarkan pelbagai pakej menarik yang belum pernah ditawarkan sebelum ini. Ketika ditemui RTM, Datuk Chu memberitahu antara tawaran menarik dalam ekspo itu pakej perabot dan peralatan elektrik percuma bagi setiap pembelian rumah. Hanya pemaju perumahan yang memberi potongan lebih 10% dan menawarkan pakej istimewa sahaja dijemput menyertai ekspo itu sebagai jaminan kepuasan dan keuntungan berganda kepada pembeli rumah dan hartanah di Sabah. Sekian berita pagi Sabah Budayakan Norma Baharu jaga diri patuhi arahan pihak berkuasa. Saya Sharon, salam sejahtera.